Perkhidmatan percuma selama sebulan diberikan bagi semua pengangkutan awam di bawah kendalian Rapid KL merangkumi MRT, LRT, BRT, monorail dan bas Rapid KL bermula semalam. Kabar gembira diumum Perdana Menteri ketika merasmikan MRT Laluan Putrajaya Fasa 1 sekaligus menandakan perkhidmatan bagi laluan kuasa Damansara Kampung Batu bermula beroperasi semalam. Saya berharap keluarga Malaysia yang terlibat mengambil kesempatan mencuba perkhidmatan pengangkutan dan meletakkan kenderaan masing-masing di Park and Ride dan #JomNaikMRT. MRT Laluan Putrajaya yang dibangunkan dalam dua fasa menyediakan perkhidmatan kepada lebih kurang 2 juta penduduk di koridor bermula dari kawasan Kuasa Damansara ke Putrajaya, pusat pentadbiran kerajaan. Selain perkhidmatan kendalian Rapid KL, tambang percuma juga ditawarkan kepada perkhidmatan KTM Komuter Lembah Kelang untuk tempoh sama. Melalui inisiatif itu, kerajaan menanggung subsidi RM155 juta.